Pameran Perkhidmatan Pertahanan Asia DSA dan Pameran Keselamatan Kebangsaan NATSEC Asia dijangka mencatat kehadiran 50,000 pengunjung perdagangan seluruh dunia. Pameran 4 hari itu yang bermula Isnin menjadi platform bagi pihak pengurusan pertahanan dan keselamatan seluruh dunia untuk bertukar-tukar idea dan menawarkan peluang kepada penggiat utama memasarkan produk dan perkhidmatan mereka. Datuk Seri Shamuddin berkata, DSA 2018 dan NATSEC Asia 2018 di Pusat Perdagangan dan Pameran Antarabangsa Malaysia MITEC disertai 1,500 pempamer dari 60 negara. NATSEC Asia yang julung kali diadakan tahun ini menaikkan kedudukan DSA sebagai satu-satunya pameran seumpamanya di dunia yang mengadakan dua acara penting pertahanan dan keselamatan negara secara beriringan di platform sama. Malaysia telah merintis jalan dalam menjadikan satu platform bersepadu bagi rantau ini untuk didengari seluruh dunia.